好 ，Amanda， 来念第一题给老师听。你 ，Sekali lagi， one two three， 三。jawapan。OK， apa maksudnya? Ni jin nian sang ji nian ji? Tahun ini. Awak tajuk berapa? OK， 来第二题。你是中学生吗？ Apa maksudnya? 你是中学生吗？ Awak sekolah? Awak murid?Sekolah apa? Menengah. Ni si zhong xue sheng ma? Adakah awak murid sekolah menengah? Jawapan? Okey. Soalan tiga. Apa maksudnya? Ni you xiong di jie mei ma? Kakak? OK， 找我班。不是，没有。没有。是读。读。生子。啊，不，maksudnya没有，我是独生子。Yeah， bagus。OK， 来第四题。OK， 阿布 maksudnya ni mama kongzuo ma? OK， 不工作。阿布 maksudnya ni mama kongzuo ma? Tak, soalan. Ni mama kongzuo ma? Adakah ibu awak? Adakah ibu awak kerja? OK? Yeah, OK. Tengok soalan lima. Ni papa. Zuo. Zuo sama.OK， apa maksudnya? Ni papa zuo semo gongzuo? OK， apa maksud soalannya? Ni papa zuo semo gongzuo? OK， 他是律师。apa tu 律师 ？Law。OK， 最后一题 ，Akhir sekali。国。OK。jawapan di sini ialah Zhong Guo Ren。OK， 很好，谢谢 Amanda。